pasco. Dura muda pamu malu. Telen tago omiam komen ter. Bapa na omiam telen to jinang ko kado. Sincer to jinang ko kado. Aga mili malu. Aga puri rimam si alu hisu. Oh, dua kata gori yo hi mok marlo ae. Telen dapat gori pas milo gori ae. Aga ada kata begitu. Aga menaruh yul tayu. He alu hisam hisam loka. Aga gori hisam loka. Ayah tu logo puri betalam yang mana kata, ini zero laska, ini nampak apa omiam omelo kecurungan yang aku kuyu mula kumadu, mil di maklo sed kumadu, agak apa especially kelas, five logo omiam, ini maklo three logo si majis martu, ini kalau five logo, alamnya mana five, mungkin preso pas lah kaya, okelah lah middle section logo, alamnya hein lah, sarang mungkin kasar mungkin kalah, ogoh hein aku yang higher logo ale, higher polo. Ayam level lo yogur istana tu, mungkin ayam puri juga ada hilang itu. Hilang itu baru college tu teacher tu rumit kuman asli ber. Ayam puri itu teacher ni sen lecturer ni tu ku college tu kumai. Lecturer maklum tu pasal dina ya. Aye aku memang je hilang itu, ham itu allah ni yang istana istri ya. Lagi lagi ni cuma ni pelan dua belas tu dini ku ikut kumai. Ada. Ini nama kerana ku sistem omiam kita ini level la college tu pun tu. Emu puja, polisinya akan bukunya kambak. Eh dua terduku. Emi telah dengan pas terikulah mengesan lekaran papla elangi lela pas terikulah interview besuku. Interview logo, ada pas tak kono komen tu padu nukri itu. Ya private alam nol itu. Sistem kau kah nak? Emang kau ingat dua, semai lama ya. Aku boleh dengan mudu naskah. Yoila yang belum memundo mudko. Bori-bori mayam ni bayi dekho kama, bori-bori mayam saya dilo alna komen dekho kama, alna bosui dekho kama. Adalah apa? Bori aku di pendo nak kerem, nak untuk tundang na, nak hormat si nak buat tundang na, nak ngok leader ne. Ikhbar tu ne san soji tu nak men, ni mana? Time tu, no men bolo botok tingsaku.